kita telah menjalankan risikan dan membuat serbuan ke atas sebuah rumah dan 6 unit premis kedai runcit di kawasan Kelang dan Pelabuhan Kelang, iaitu di kawasan Kampung Delik. Dan hasil daripada serbuan tersebut, kita telah berjaya membuat tangkapan dan rampasan rokok pelbagai jenama. Jadi tangkapan seramai 8 lelaki terdiri daripada 5 warga tempatan dan 3 warga negara Indonesia berumur lingkungan 27 hingga 35 tahun. Nilai rampasan yang kita buat berjumlah ringgit Malaysia RM125,875 dan kes disiasat di bawah Seksyen 135-1 Akta Kastam 1967.